itu kerangka yang menyeluruh berkaitan dengan pengoperasian semula sekolah antara asas utama yang kami gunakan adalah kerangka pelan pemulihan negara dalam kerangka pelan pemulihan negara telah dijelaskan bilakah sektor-sektor tertentu akan dibuka dan dalam kerangka ini juga ada nilai-nilai ambang yang dipertimbangkan. Maka kerangka ini dijadikan sebagai asas. Dan jika kita fahami konteks pelan pemulihan negara, kita bergerak daripada satu fasa ke fasa yang berikutnya. Fasa satu ke fasa dua, dua ke tiga, tiga ke empat. Dan di fasa empat itu, secara umumnya kita kembali pada kehidupan biasa dalam norma baharu. Maka kerangka ini digunakan oleh kementerian dalam rangka bilakah sekolah akan dibuka untuk pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka. Di mana yang kita jelaskan sebelum ini, bahawa sekolah akan dibuka semula secara berperingkat mengikut fasa pelan pemulihan negara. Dalam pelan pemulihan negara, saya tunjukkan tadi jelas dalam fasa-fasa tertentu, ada komponen tertentu dalam sektor pendidikan yang boleh dibuka dan yang tidak boleh dibuka. Sedara-sedari, dalam kami membuat keputusan tentang kerangka komprehensif pembukaan semula sekolah ini, ianya bukan sekadar dibuat di kementerian. Bukan sekadar kami duduk berbincang sama kami dan menetapkan apakah perancangan pembukaannya Perancangan pembukaan sekolah ini dibuat dengan penuh teliti dengan cukup rapi mendapatkan pandangan daripada semua pihak yang terlibat Kami adakan banyak sesi libat urus bersama ibu bapa bersama guru-guru pengetua guru besar pakar-pakar dan yang paling penting Sebelum kami membuat keputusan, kami duduk berbincang dengan Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Majlis Keselamatan Negara. Jadi semua ini diperincikan satu persatu, dicerakinkan dengan penuh teliti bagi memastikan kita mengambil kira semua komponen, semua faktor dalam ekosistem pendidikan di bawah KPM. Jangan sedari menguruskan sebuah kementerian yang mempunyai murid sekitar 5 juta orang. Seramai hampir 500 ribu orang guru dan warga pendidik. Lebih 10 ribu buah sekolah di seluruh negara. Ianya bukanlah sesuatu yang mudah. Kami perlu mengambil pandangan semua pihak, melihat semua konteks, melihat segenap penjuru yang perlu diambil kira sebelum sebarang keputusan itu dibuat. Dalam konteks pembukaan semula sekolah secara bersemuka, kita sedar ramai di luar sana yang selalu sebut, tutup je lah sekolah sampai tahun hadapan. Tunggulah buka sekolah tahun hadapan. Sedara-sedari, jalan paling mudah bagi saya sebagai menteri ...dalam konteks ini untuk berbuat demikian. Tutuplah sampai tahun hadapan. Namun hakikatnya, kita bergerak dalam kuasa pemulihan negara... ...di mana kita perlu membawa kehidupan balik kepada asal... ...dalam norma baharu dan tata cara-tata cara yang perlu dipatuhi. Dalam konteks ini juga, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjelaskan bahawa kita akan mula berpindah ke fasa endemik yang mana COVID ini ada di sekeliling kita namun ianya berada dalam keadaan yang terkawal. Oleh yang demikian, kita mengambil kira semua pandangan ini. Dan asrat kami telah melihat sekolah ditutup untuk satu tempoh yang sudah lama bermula daripada bulan lima sehingga ke hari ini, maka pada waktu itu, kita sebenarnya telah mempunyai segala perancangan. Namun, kita ingin melihat apakah keadaan persekitaran sama ada ianya sesuai untuk kami membuka semula sekolah. Apa yang penting pada hari ini adalah untuk melihat konteks yang lebih luas. Murid seramai 5 juta orang ini datang daripada pelbagai latar belakang. Ada yang tinggal di bandar, ada yang tinggal di luar bandar, ada yang tinggal di pedalaman, ada yang tinggal di pinggir bandar, ada yang mampu, ada yang tidak mampu, ada yang datang daripada sosioekonomi yang berbeza. Oleh yang demikian, mencari titik tengah tentang apakah yang terbaik bukanlah sesuatu yang mudah. Namun kami yakin dengan segala sesi libat urus yang dilaksanakan dan perbincangan yang dilaksanakan, kerangka yang kami akan bentangkan ini adalah kerangka walaupun tidak sempurna adalah kerangka yang terbaik dalam konteks pemulihan negara termasuklah dalam sektor pendidikan. Sedara-sedari, apa yang penting adalah untuk membawa anak-anak ini kembali ke sekolah kerana mereka telah lama renggang daripada sekolah. Kita tidak boleh terus biarkan anak-anak ini terus renggang dengan sistem persekolahan. Maka sebab itu, keputusan dibuat melihat kepada fasa-fasa pelan pemulihan negara. Jangan sedari isu utama Sewaktu kita buka sekolah pada tahun lepas adalah kehadiran yang ramai. Dia tahu ramai ibu bapa kata SOP dalam sekolah dah cantik. Tapi kat luar sekolah itu masih bersesak-sesak. Kat luar sekolah itu time masa nak datang ke sekolah atau masa nak disuraikan cukup ramai ibu bapa menunggu anak-anak dan ini menimbulkan kesesakan. Tak ada yang kata tak guna SOP dalam sekolah cantik tapi di luar sana itu keadaannya tidak tersusun. Maka kami bincang, kami lihat, kami perincikan apakah pendekatan yang terbaik, terutamanya mengambil kira Delta variant. Kita lihat apakah kita boleh kurangkan kapasiti di dalam bilik darjah. Dan jika boleh, bagaimanakah cara terbaik untuk melaksanakannya? Ini adalah prinsip asas. Saya akan jelaskan satu persatu dalam konteks fasa-fasa yang kita akan lihat nanti. Pertama sekali, pembukaan sekolah untuk fasa satu. Seperti mana yang dinyatakan dalam pelan pemulihan negara, untuk fasa satu tiada sekolah yang dibuka. Maka semua murid untuk negeri-negeri dalam fasa satu, sama ada mereka di sekolah rendah atau mereka di sekolah menengah, mereka akan terus melaksanakan PDPR. Ya. Terusnya, bagaimanakah pula pembukaan sekolah rendah dalam fasa dua. Fasa satu, tidak ada yang akan ke sekolah. Ya, Fasa dua, untuk murid sekolah rendah, hanya murid MBK, iaitu murid berkeperluan khas. ya, Anak-anak istimewa di sekolah kebangsaan uh, pendidikan khas dan juga murid-murid PPKI. Program pendidikan khas integrasi yang akan hadir ke sekolah tanpa penggiliran. Dagas sedari dalam tesis libat urus kami bersama anak-anak istimewa ini dan juga bersama dengan ibu bapa mereka ramai yang memohon agar mereka dapat kembali ke sekolah. Dan perkara ini kita telah bincangkan dengan pihak Kementerian Kesihatan Keselam... Malaysia dan juga Majlis Keselamatan Negara dan kita bersetuju untuk membenarkan murid ini kembali ke sekolah dan mulai dari fasa 2. Seterusnya adalah pembukaan sekolah menengah dalam fasa 2. Untuk sekolah menengah dalam fasa 2, selain daripada murid tingkatan 6 semester 2 IBD, murid tingkatan 6 semester 2 IBD tahun 2 dan juga program pra-universiti semester 3 di Sekolah Sukan Malaysia, murid MBK yang disebutkan tadi dan murid kelas perperiksaan antarabangsa, yang disebutkan dalam senarai termasuk IGCSE, O level, A level dan Australia Higher School Certificate dan IBDP ini dibenarkan untuk hadir ke sekolah dalam fasa 2. Mengapa? Murid-murid kelas peperiksaan ini akan menduduki peperiksaan dalam masa yang terdekat. Maka untuk mengurangkan tekanan kepada anak-anak ini yang bakal menduduki peperiksaan, kita benarkan mereka kembali ke sekolah dalam konteks ini tanpa penggiliran. Saya bagi contoh, murid tingkatan 6 semester 2. Mereka akan menduduki peperiksaan STPM semester 2 pada akhir bulan Oktober. Maka kita benarkan mereka kembali ke sekolah tanpa penggiliran dan mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan. Seterusnya adalah berkaitan dengan pembukaan sekolah rendah di fasa 3. Ya, tadi pembukaan sekolah rendah fasa 2, pembukaan sekolah menengah fasa 2. Sekarang ini pembukaan sekolah rendah fasa 3. Untuk pembukaan sekolah rendah fasa 3 kalau kita ingat tadi di fasa 2, murid MBK, di SKPK dan juga PPKI hadir ke sekolah, murid prasekolah kita tambah satu kumpulan yang akan hadir ke sekolah dalam fasa 3 adalah murid prasekolah serta tadika swasta yang hadir tanpa penggiliran. Murid lain masih lagi laksanakan PDPR. Umumnya, fasa 1, fasa 2 sekolah ditutup untuk sekolah rendah. Sorry, fasa satu sekolah ditutup untuk sekolah rendah dan sekolah menengah. Ya, fasa dua sekolah rendah kita buka untuk murid MBK dan sekolah menengah kita buka untuk murid kelas peperiksaan yang akan menghadapi peperiksaan dalam masa yang terdekat dan juga murid MBK di sekolah menengah. Itu fasa dua. Masuk fasa tiga, murid sekolah rendah masih lagi belum ke sekolah secara keseluruhannya hanya murid MBK yang saya jelaskan tadi dan murid prasekolah atau di sekolah tadika swasta, murid tadika swasta. Murid-murid lain di sekolah rendah masih kekal di rumah melaksanakan PdPR dalam fasa 3. Seterusnya adalah pembukaan sekolah menengah dalam fasa 3, ya. Yang kuning itu adalah tambahan daripada yang asal. Yang asal kita sebut tadi, pembukaan di fasa 2, siapa yang boleh ke sekolah, tiga kumpulan yang kita sebutkan tadi. Dan selain daripada itu, murid kelas peperiksaan antarabangsa yang lain. Yang ini kita nyatakan, boleh lihat dalam senarai itu, hadir secara penggiliran. Murid Pra Universiti Sekolah Sukan Malaysia dan murid kelas peperiksaan awam di Sekolah Asrama sepenuhnya hadir tanpa penggiliran dan murid kelas perperiksaan awam di sekolah harian atau swasta hadir dengan penggiliran. Apa yang kita boleh lihat dalam konteks ini, umumnya kalau saya boleh ringkaskan bahawa untuk fasa tiga yang hadir ke sekolah bagi sekolah menengah selain daripada murid berkepuluhan khas adalah murid kelas perperiksaan. Yang detail tu adalah jenis-jenis perperiksaan yang dibenarkan hadir. Ya, jadi, murid kelas peperiksaan awam, kalau mereka ini adalah murid asrama, maka mereka tak digilirkan. Maknanya, kalau tingkatan lima masuk ke asrama, kita tak gilir minggu ni datang, minggu depan balik, tak ada. Ya, kita teruskan kekalkan mereka di asrama dengan SOP yang saya akan jelaskan nanti. Iaitu ya, untuk pembukaan sekolah bagi fasa tiga. Fasa tiga, sekolah menengah kelas peperiksaan sahaja umumnya ya orang lain tak pergi lagi jelas seterusnya pembukaan sekolah rendah dalam fasa 4 okey kalau kita lihat pelan pemulihan negara fasa 4 adalah fasa apabila semua sektor dibuka namun dalam konteks kami sekolah-sekolah akan dibuka dalam fasa keempat ini masih secara berperingkat. Buka secara berperingkat. Jadi kalau kita lihat dalam fasa empat, murid-murid lain untuk fasa empat pembukaan sekolah rendah, murid MBK masih hadir seperti biasa tadi kita sebut. Murid prasekolah hadir, yang ingat fasa tiga prasekolah hadir, MBK hadir. Untuk tempoh, 3 Oktober hingga 17 Oktober. Ingat kita buka sekolah 3 Oktober ya. Tempoh 2 minggu pertama ini murid lain di sekolah rendah masih belum hadir ke sekolah. Mereka masih laksanakan PDPR. Okey. Seterusnya kena tengok tarikh ya. Ini 17 Oktober hingga 31 Oktober. Right? Tadi 3 Oktober hingga 17. Murid sekolah rendah, dia tak pergi lagi. Yang pergi hanya murid berkepuluhan khas dan juga murid prasekolah. Right? Masuk 17 Oktober, maka murid tahap satu, iaitu murid tahun satu, tahun dua dan tahun tiga akan datang ke sekolah secara penggiliran. Bermula daripada 17 Oktober. Right? Murid tahap dua, iaitu murid tahun tiga, tahun empat, dan sorry, tahun empat, tahun lima dan tahun enam akan masih laksanakan PDPR. Kemudian, ini 17 Oktober hingga 31 Oktober. Kemudian dua minggu berikutnya, maka murid tahap dua, iaitu tahun empat, lima dan enam akan mula hadir ke sekolah secara penggiliran. Boleh faham ya? Umumnya, negeri fasa 3, sekolah rendah, kita bagi murid MBK, sorry, negeri fasa 4, sekolah rendah, murid MBK akan datang ke sekolah terlebih dahulu dengan murid prasekolah. Kemudian, untuk tempoh 2 minggu, bermula tinggal hingga 17 hari bulan. Lepas 17, murid tahap 1, iaitu murid tahun 1, 2 dan 3 akan hadir daripada 17 hingga 31 kemudian daripada 31 murid tahap 2 iaitu tahun 4, 5 dan 6 akan hadir ke sekolah. Umumnya bermula 31 Oktober semua murid sekolah rendah di negeri fasa 4 akan hadir ke sekolah namun dengan penggiliran. Ya. So ini seperti mana saya sebut tadi merupakan satu proses langkah demi langkah untuk memastikan proses pembukaan sekolah ini berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar dan keselamatan anak-anak kita sentiasa diberi keutamaan. Jadi, untuk murid sekolah rendah, kalau kita boleh ringkaskan, buat rumusan apakah konteks kehadiran murid sekolah rendah di negeri fasa keempat inilah keedahnya. Lama sekali saya sebut tadi, Minggu 2, minggu pertama, daripada 3 Oktober hingga 17, murid berkepuluhan khas dan juga murid sekolah, prasekolah. Murid lain PDPR. Daripada selepas itu, 17 Oktober, untuk tempoh 2 minggu, murid tahap 1 kita masukkan. Iaitu tahun 1, 2 dan 3. Selepas itu, bermula daripada 31 Oktober ke hadapan, kita akan masukkan murid tahap dua, maka sekolah akan berjalan di mana semua murid secara umumnya hadir tetapi melalui kaedah penggeleran. Saya harap ini jelas untuk saudara-saudari fahami. Kemudian, ceritanya untuk sekolah menengah. Ini kalau nak lihat amat terperinci. ya. Sekolah menengah tadi fasa keempat, kita jelaskan siapa yang hadir untuk fasa ketiga tadi yang dah hadir fasa ketiga ni dihadirlah dalam fasa keempat ya dan dalam fasa keempat ini akan ada pertambahan seperti mana kita buat di dalam konteks sekolah rendah tadi oleh yang demikian jika kita lihat ya pertama sekali jika kita lihat 3 Oktober hingga 17 Oktober dalam konteks ini, kehadirannya adalah sama seperti kehadiran dalam fasa tiga. Right? Maknanya, kalau negeri itu berada pada fasa tiga ke, dia berada pada pada fasa empat ke, kehadirannya adalah sama untuk tempoh dua minggu ini sebelum kita bawa masuk murid-murid lain ke sekolah. Kita lihat dalam konteks ini. Bermula daripada 17 Oktober, maka akan masuk murid kelas peperiksaan awam tingkatan 3 dan 4 di sekolah asrama sepenuhnya dan mereka ini hadir tanpa penggiliran. Kita dah nyatakan apakah yang dimaksudkan dengan sekolah asrama sepenuhnya. Ya. Jadi fasa 3 umumnya kelas peperiksaan saja masuk. Fasa 4 kita mula membawa masuk Lepas 2 minggu bermula daripada 3 hingga 17, lepas 17 kita mula buat masuk tingkatan 3 dan tingkatan 4. Kalau tingkatan 3 atau tingkatan 4 ini bersekolah di sekolah asrama sepenuhnya, maknanya semua kawan-kawan lain berada di asrama, maka mereka boleh hadir tanpa penggiliran. Seterusnya adalah murid tingkatan 3 dan tingkatan 4, peperiksaan uh, murid perperiksaan awam. Tingkatan tiga, tingkatan empat, sekolah harian atau swasta hadir secara penggiliran. Sekiranya murid itu tidak berada di sekolah asrama, mereka perlu hadir secara penggiliran. Ya, Dan akhir sekali, murid kelas PDP, uh, kelas peralihan, tingkatan satu, tingkatan dua, pada tujuh hingga tiga puluh satu Oktober, masih lagi melaksanakan PDPR di rumah. Right? Kita buka tiga hari bulan. Di fasa keempat hingga tujuh belas. Murid kelas peperiksaan. Kemudian tujuh belas sampai tiga puluh satu. Kita tambah tingkatan tiga dan tingkatan empat. Yang lain masih lagi di rumah. Dan seterusnya kita bawa masuk yang selebihnya ke sekolah. Pada bermula pada tiga puluh satu Oktober. Jadi inilah kaedahnya. Maknanya Murid tingkatan 1 dan tingkatan 2 akan mula masuk mulai 31 Oktober sehinggalah akhir tahun ini ataupun pada 10 Disember 2021. Okey, itu untuk fasa keempat sekolah menengah. Ini kalau kait saya simpulkan semua. Tapi saya ringkaskan sedikit, sekolah menengah Dua minggu pertama bermula 3 Oktober kelas peperiksaan sahaja. Kita ada perinciannya. Kemudian lepas 17 Oktober murid tingkatan 3 dan tingkatan 4 akan masuk. Kemudian lepas 31 Oktober atau bermula 31 Oktober murid tahap tingkatan 1 dan tingkatan 2 akan masuk. Jadi kita adakan kita bawa mereka masuk secara berperingkat again bagi memastikan mereka dapat kembali ke sekolah tapi kembali dalam keadaan yang selamat insya-Allah. Seterusnya ingin saya jelaskan kali lagi mengapa kita nak bawa anak-anak ini kembali ke sekolah. Niatnya yang paling utama mereka dah renggang dengan sekolah untuk satu tempoh yang panjang. Maka kita bawa mereka kembali dan insya-Allah dalam tempoh ini untuk negeri-negeri yang berada dalam fasa-fasa yang seperti saya jelaskan tadi anak-anak ini kembali ke sekolah maka mereka sekurang-kurangnya dapat mendekatkan diri kembali dengan sekolah dan guru-guru dapat melihat apakah pendekatan yang boleh dilaksanakan untuk memastikan mereka dapat menguasai tahap penguasaan yang sepatutnya Darah dari kita sedar tahun ini, tahun lepas merupakan tahun yang amat mencabar. Anak-anak kita telah dua tahun terjejas dengan keadaan pandemik ini. Dan namun begitu, kita mula melihat sinar yang terang di hujung terowong. Insya Allah bergerak ke hadapan, kita yakin dengan vaksinasi yang semakin meningkat dan kita telah lihat kesan-kesan positif program vaksinasi yang telah dilaksanakan oleh kerajaan maka kita melihat bahawa untuk tahun 2022 kita perlu membawa murid ini balik dan melihat tahap penguasaan mereka dan membantu mereka dengan pendekatan yang paling baik bagi memastikan mereka cukup bersedia oleh yang demikian umumnya insya-Allah ibu bapa sekalian di luar sana Sekiranya anak-anak tidak berkesempatan ke sekolah tahun ini, insya Allah kita yakin tahun hadapan keadaan semakin baik, kita dapat hidup dalam keadaan yang lebih normal daripada sekarang dan pada waktu itu anak-anak telah dapat kembali ke sekolah, maka kami di KPM akan mengambil tanggungjawab mempersiapkan mereka sebelum mereka naik ke tahun berikutnya. Dan sedari yang kedua, Ekosistem dalam sekolah ini telah divaksinkan. Yang kedua, kita pastikan bahawa jumlah murid dalam sekolah itu lebih sedikit, jauh lebih sedikit daripada sebelum ini dan jumlah murid dalam kelas itu hanyalah separuh. Maknanya kedudukan mereka akan lebih jauh daripada biasa dan insya-Allah dalam keadaan ini ianya merupakan satu usaha kami bagi memastikan risiko jangkitan itu dapat dikurangkan. Jelas sedari kita tahu dalam konteks delta variant atau variant delta ini antara pandangan yang diberikan dalam oleh pakar-pakar di seluruh dunia adalah untuk memastikan setiap bilik itu mempunyai sistem pengudaraan yang baik maka di sekolah kita akan memberi penekanan kepada perkara ini dan kita telah maklumkan pada guru-guru dan juga pengetua dan guru besar untuk pastikan supaya sistem pengudaraan dalam bilik darjah itu dapat dipastikan berada pada tahap yang optimum. Maknanya kalau ada langsir-langsir yang menghalang um, pengudaraan dalam bilik darjah itu, kita boleh simpan dahulu langsir tersebut untuk satu tempoh sebelum kita boleh lihat apakah langkah yang selanjutnya. Jadi dalam konteks pengudaraan, kita ingin pastikan bahawa aliran udara dalam kelas itu berlangsung dengan baik untuk mengurangkan risiko jangkitan. Begitu juga penggunaan kipas di dalam kelas. Ini digalakkan sebagai sebahagian daripada usaha untuk memastikan pengaliran udara yang lebih baik. Dalam sedari, sebelum ini pemakaian pelitup muka di sekolah tidak diwajibkan. Namun bermula dari sesi persekolahan ini pemakaian pelitup muka diwajibkan. Kalau nak pakai pelitup muka berganda itu digalakkan. Menggunakan penghawa dingin, kelas yang pakai aircon ini mereka perlu makan di luar di bawah pengawasan guru, ya. Umumnya kita kekalkan SOP sedia ada untuk murid makan dalam kelas waktu rehat di bawah pengawasan guru. Ada dua perbincangan tentang perkara ini. Ada yang kata sebaiknya makan di luar. Ya betul, umumnya kita bersetuju makan di luar itu lebih baik kerana pengudaraannya lebih baik. Namun begitu satu cabaran yang kita hadapi dalam konteks membenarkan untuk murid makan di luar kelas adalah pengawalan murid-murid ini. Sebab itu, di dalam kelas, apabila mereka berada di meja, lebih mudah untuk kita kawal murid ini berbanding jika mereka dibenar makan di luar kelas. Oleh yang demikian, mengambil kira pengudaraan yang baik di dalam kelas, kita pada waktu ini menetapkan setelah berbincang dengan Kementerian Kesihatan bahawa murid boleh terus kekal makan dalam kelas kecuali kelas yang menggunakan penghawa dingin. Sedangkan sedari aktiviti sukan dan kurikulum, buat masa ini, buat masa ini ya, buat masa ini aktiviti kurikulum masih belum di benarkan namun begitu untuk kelas pendidikan jasmani dan pendidikan kesihatan kita boleh benarkan dengan syarat murid telah siap memakai pakaian sukan dari rumah dan mereka tidak menyalin baju mereka di sekolah kita ingin mengelakkan kesesakan dalam bilik persalinan apabila semua murid masuk untuk menyalin baju maka kalau murid dibenar murid-murid akan diminta untuk memakai pakaian sukan pada hari PJ PJPK bagi memastikan tidak ada berlaku kesesakan di dalam bilik persalinan. Dalam sedari, seperti mana sebelum ini, murid bergejala tidak dibenarkan ke sekolah. Kita amat memohon jasa baik guru, jasa baik ibu bapa. Kalau anak-anak bergejala, jangan benarkan mereka ke sekolah. Ya, Biarkan mereka berada di rumah. Namun begitu, sekiranya waktu pagi hadir ke sekolah, murid tidak bergejala. Namun waktu di sekolah, mungkin waktu rehat, nampaknya murid ini menunjukkan gejala tertentu, maka di sekolah kita akan sediakan saliva test kit, ya, test penggunaan menggunakan air ini untuk guru menempatkan murid ini di bilik isolasi dan murid ini akan melaksanakan test tersebut. Sekurang-kurangnya kita dapat asingkan murid ini lebih awal daripada kelompok murid lain. Jadi itu merupakan sebahagian daripada usaha untuk memastikan supaya yang bergejala tidak datang ke sekolah, yang menunjukkan gejala di sekolah itu kita tangani lebih awal. Terusnya, untuk murid asrama. Ini saya nak jelaskan tadi. Kita kata murid asrama masuk, kita tidak gilirkan mereka. Kerana apa? Kita ingin wujudkan asrama ini sebagai satu gelembung selamat. Safe bubble untuk anak-anak kita. Untuk memastikan asrama ini adalah satu safe bubble, apa yang kita perlu laksanakan adalah untuk melaksanakan saliva test kit atau ujian ILEO ini tiga kali. Pertama sekali sebelum mereka masuk ke asrama, mereka akan diminta untuk melaksanakan test Covid-19 menggunakan test kit. Yang kedua, pada hari ke-6 mereka akan di test sekali lagi dan pada hari ke-14 mereka akan di test sekali lagi. Diharap dengan pendekatan ini maka asrama itu sendiri menjadi gelembung selamat untuk anak-anak kita terus berada di sekolah. Begitu juga dengan pengudaraan Setiap komponen, setiap bilik di sekolah asrama ini, kita ingin pastikan bahawa pengudaraan itu berada pada tahap yang optimum. Dalam sedari, kita sedar. Bila kita buka sekolah, ada ibu bapa yang mungkin melihat baju anak-anak mereka dah ketat. Dah lama berada di rumah, dah ketat, baju dah ketat, seluar mungkin dah tak boleh nak zip. Maka oleh yang demikian, kita kata Murid dibenarkan memakai pakaian yang sesuai dan kemas serta sopan sekiranya pakaian seragam yang ada tidak lagi sesuai untuk dipakai. Kerana apa? Kerana semangat kita adalah untuk membawa mereka kembali ke sekolah. Bukan kita nak nak punish mereka, bukan kita nak denda mereka, seboleh-bolehnya kita inginkan anak-anak ini dapat kembali ke sekolah. Tak ada baju, baju dah ketat, Baju dah lusuh dah tak boleh pakai tak apa. Pakai pakaian yang kemas, sopan dan sesuai. Ya, tapi jangan pula jadi fashion show kat sekolah. Ya. Apa yang penting adalah untuk kita pakai uniform, tak ada uniform boleh pakai pakaian yang kemas, sopan dan sesuai. Ini merupakan satu kaedah kerana kita faham, kita sedar ada ibu bapa yang mungkin menghadapi kesukaran dan ada pula yang nanti kata dah nak buka sekolah nak kena beli baju baru. Tak apa. Pakailah kalau dah uniform tak muat, boleh pakai pakaian yang sesuai, hadir ke sekolah. Dan sekali, seterusnya saya ingin menjelaskan tentang apakah pendekatan yang akan digunakan oleh Kementerian Pendidikan sekiranya terdapat kes positif COVID-19 di sekolah. Perkara ini, ini saya jelaskan betul-betul ya. Perkara ini kami telah duduk berbincang panjang lebar dengan pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Maka ketetapan yang dibuat oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia adalah jika berlaku kes positif di sekolah maka pusat kesihatan daerah PKD akan membuat penilaian risiko dalam menentukan apakah tindakan selanjutnya. Maknanya berlaku kes positif sahaja pihak sekolah akan laporkan kepada PKD dan kita, mereka akan masukkan dalam sistem aplikasi data Covid-19 yang dibangunkan oleh kementerian dan pihak PKD akan menetapkan akan membuat ketetapan apakah tindakan yang seterusnya. Jadi ini saya amat mohon jasa baik ibu bapa bahawa memahami dalam konteks ini kami di KPM akan bekerjasama rapat dengan PKD dan apa sahaja nasihat yang diberikan oleh PKD kita akan laksanakan dan kita akan maklumkan kepada ibu bapa. Dalam sedari seterusnya saya ingin menjelaskan pembukaan komponen-komponen lain dalam ataupun institusi-institusi lain di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Pertama sekali dalam konteks pembukaan college vocational Pembukaan college vocational ini dalam fasa 2, fasa 3 dan fasa 4 kita laksanakan seperti mana yang ditunjukkan. Apa yang kita ingin jelaskan di sini bahawa dalam konteks college vocational kita susun murid-murid yang bakal menduduki peperiksaan kohort mereka untuk masuk ke college selesai peperiksaan kita bawa mereka keluar kita akan bawa masuk kelompok yang lain atau kohort yang lain yang bakal menduduki peperiksaan bagi memastikan bahawa keadaan di dalam kolej itu selamat dan pada masa yang sama anak-anak kita dapat membuat persediaan sebelum mereka menduduki peperiksaan. Jadi detailnya di sini kita boleh lihat macam mana satu kumpulan masuk, kita keluarkan, kita masukkan kumpulan lain, mana maknanya proses ini berterusan. Dan inilah pendekatan untuk kolej-kolej vocational seluruh negara. Terusnya adalah dalam konteks kolej matrikulasi. Untuk kolej mentrklasi bagi fasa 1 dan fasa 2, umumnya jika kita lihat murid akan laksanakan PDPR sehingga 16 Disember. Ini untuk negeri fasa 1 dan fasa 2. Seterusnya untuk negeri fasa 3 dan fasa 4, kita boleh lihat bahawa pertama sekali bagi negeri fasa 3, murid SDS ataupun sistem 2 semester dan juga murid sistem 4 semester 3 PDP di college atau PDPR sama seperti mana di IPG tadi mereka yang telah divaksinkan dibenarkan di melaksanakan PDP di college atau mereka boleh memilih untuk PDP di rumah tapi begitu untuk mereka yang masih belum divaksinkan buat masa ini mereka PDP di rumah terlebih dahulu begitu juga untuk murid pelajar SES tamat um, 1 semester 1 Murid ini akan laksanakan PDPR di rumah. The next one adalah fasa empat. Fasa empat, murid SDS dan SES C3 akan laksanakan PDPD College dan murid SES 1 tadi akan dibenarkan melaksanakan PDPD, uh, PDPD College atau PDPR. Ya, Ini boleh muncul nanti apabila kita uh, serahkan slide yang dibentangkan ini. Terusnya ini adalah berkaitan dengan institusi pendidikan swasta kategori pusat. Ini termasuklah pusat bahasa, pusat kemahiran, pusat latihan, pusat tuition dan pusat perkembangan minda. Umumnya dalam fasa 1 dan fasa 2 tidak dibenarkan dibuka kecuali untuk anak-anak berusia 4 dan 6 tahun untuk petugas kesihatan petugas barisan hadapan atau petugas dalam perkhidmatan yang perlu di pusat perkembangan minda. Pusat perkembangan minda untuk umur 4 hingga 6. Ini untuk fasa 1 dan fasa 2. Fasa 3, pusat perkembangan minda 4 hingga 6 dibuka sepenuhnya dan yang lain ini beroperasi secara 50% kapasiti dengan penggiliran. Ya, ini akan dijelaskan dengan lebih mendalam oleh bahagian swasta kepada pusat-pusat yang terlibat. Ini pula berkaitan dengan pembukaan untuk pusat-pusat yang disebutkan tadi dalam kategori keempat. Dalam, sorry, dalam fasa keempat. Jika terlihat, selain daripada pusat perkembangan minda tadi, untuk pusat lain kita buka berperingkat 50% kapasiti, kemudian 70% kapasiti sebelum dibuka sepenuhnya mulai 31 Oktober. Okey, untuk kawasan yang dijadikan sebagai travel bubble. Negeri atau kawasan atau pulau yang dijadikan travel bubble ini bermaknanya apa? Keseluruhan sistem ekonomi di dalam um, travel bubble itu telah bergerak sepenuhnya. Maka mengambil kira keadaan tersebut, negeri ataupun kawasan yang di Uh, Dikira di, di, di sebagai travel bubble ini dalam konteks pembukaan semula sekolah akan mengikuti pembukaan berdasarkan fasa empat. Ya? Sebab semua sektor lain dah dibuka dalam travel bubble ini maka sekolah akan dibuka mengikut ketetapan untuk fasa empat. Sebagai contoh, apabila Langkawi melaksanakan travel bubble maka dalam konteks itu sekolah-sekolah di Langkawi akan mengikut proses pembukaannya berdasarkan negeri di fasa empat. Okey. Apa yang nak dilaksanakan sekiranya negeri itu pada waktu ini sebagai contoh berada pada fasa tiga. Kemudian dalam tempoh seminggu akan datang atau dua minggu akan datang atau tiga minggu akan datang berpindah ke fasa empat sebagai contoh. Sekarang ada negeri tersebut di fasa tiga berpindah ke fasa empat. Macam mana nak buka sekolah? Maka kita berikan tempoh dua minggu dari tarikh perpindahan negeri tersebut daripada setiap fasa ke fasa yang lain, dua minggu dari tarikh tersebut, selepas itu mereka boleh membuka sekolah mengikut ketetapan dalam fasa tersebut. Ya? Kalau diumumkan, katakanlah sebuah negeri A masuk fasa ketiga hari ini, maka lepas dua minggu daripada hari ini, sekolah tersebut, sekolah di negeri tersebut boleh mengikut ketetapan fasa tiga. Ya, itu bagi membolehkan ruang untuk pihak sekolah membuat persediaan bagi memastikan segalanya telah siap sebelum mereka membuka semula sekolah. Saya rasa itu sahaja sejam exactly saya buka kepada soalan. Silakan.